Seterusnya, Malaysia antara perintis sistem kewangan Islam dan berpotensi mengembangkan dasar kewangan Islam serta menjadi negara contoh dalam pelaksanaan sistem tersebut. Negara juga berada di tangga teratas memegang nilai aset kewangan Islam terbesar dalam senarai negara-negara yang mengamalkan dasar kewangan Islam di seluruh dunia. Menurut pengurus penyelidikan dan pembangunan produk Thomson Reuters, Amar Radi, kewangan Islam di Malaysia dijangka berkembang dua kali ganda dalam tempoh 5 tahun akan datang. Kini Malaysia memegang aset kewangan Islam bernilai $423 juta, diikuti Arab Saudi, Iran, Emirat Arab Bersatu dan Kuwait. Malaysia has started developing Islamic finance from the very early stages. It's one of the first countries that picked on Islamic finance after the first Islamic bank that has been created, which is the Dubai Islamic Bank. And ever since then, Malaysia has become a model for a lot of countries to understand and learn about their best practices in terms of developing Islamic finance across different sectors. Menurut Thomson Reuters juga, Malaysia, Arab Saudi dan Iran memegang 65% daripada aset Islam global termasuk sukuk dan takaful. Selain itu, negara ini adalah destinasi tumpuan pelancong Islam mengatasi negara-negara lain dari segi pembangunan hotel berlandaskan syariah. Juga diiktiraf mempunyai ekosistem ekonomi Islam paling sihat berbanding negara-negara lain. Pengiktirafan dibuat melalui kajian global oleh Thomson Reuters sendiri. Thomson Reuters merupakan syarikat yang menyediakan maklumat pintar dan kajian secara global untuk perniagaan dan profesional.